Janganlah, saya nak makan ni awak kalau cakap macam tu. Saya nak makan macam mana kan? Tapi saya tak tengok, saya tak rela tengok awak dalam kesakitan. Ya ke, awak kalau tu mati boleh rela lah. Ay, mana boleh tengok situ? Saya tak rela tengok awak dalam kesakitan, okay, kepedasan. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab apa? Muhalang aku ke ni? Muhalang aku? Ya Allah, Fira. Halang aku, Fira. Ya Allah, terima kasih banyak, Fira. Okey, okay. Letak ke ni? Tak payah makan ke? Tak payah. Oh, guys. Dia tak bagi saya makan, guys. Yalah. Saya nak makan, Yalah. Tak payah. Tak payah ke? Okey. Pas. Dia macam detik-detik yang gemetar kat dia.